Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Buduri, Umai Kesini Persembah Diri. Terus bersama saya Umar Wahid dalam 15 Minit MMTV edisi 21 Mac 2025. Kita ke berita utama. Kerajaan mengumumkan bantuan khas kewangan BKK idf Fitri berjumlah RM500 kepada semua penjawat awam grade 56 dan ke bawah yang akan disalurkan minggu depan. Perkara itu diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas menunaikan solat Jumaat di Masjid Sultan Abdul Samad KLIE hari ini. Menurutnya, pesara kerajaan serta veteran dan veteran tidak berpenjen juga akan menikmati BKK Adi Fitri pada kadar RM250. Katanya beliau berharap BKK itu akan dapat meringankan beban rakyat menjelang Aidilfitri Fitri ini. Anwar berkata peruntukan BKK Adi Fitri itu mencecah kos sekitar RM1 bilion. Ringgit. Ujiannya pertimbangan BKK Adi Fitri itu dibuat selepas mengambil kira pertumbuhan ekonomi yang lebih baik dan sumbangan kerajaan yang dilihat lebih teratur serta berdisiplin. Swiss Lembaga Tabung Haji TH mengumumkan agihan keuntungan selepas zakat lebih tinggi sebanyak 3.25% bagi tahun kewangan 2024 berbanding 3.1% pada tahun kewangan sebelumnya. Agihan keuntungan itu membabitkan jumlah agihan sebanyak 2.92 bilion ringgit berbanding 2.72 bilion ringgit pada 2023. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewa Agama Datuk Muhammad Naim Mota berkata agihan itu akan memberi manfaat kepada lebih 9.54 juta pendeposit tabung haji selepas mengambil kira bayaran zakat sebanyak 2.57% 99.35 juta ringgit. Menurutnya para pendeposit boleh menerima agihan keuntungan yang dikreditkan ke akaun masing-masing bermula Ahad 23 Mac 2025 melalui platform Tijari, Kaunter TH, Kaunter Bank Islam dan Bank Rakyat serta saluran elektronik Bank Rakan Strategik TH iaitu Bank Islam, Bank Rakyat, Maybank Islamik, CMB Islamik dan M-Bank Islamik. Jelasnya jumlah zakat tabung haji diselaraskan kepada Majlis Agama Islam Negeri berdasarkan nisbah baki simpanan pendeposit mengikut negeri. Ujiannya pelunasan zakat itu secara langsung atau tidak langsung dapat membantu usaha kerajaan menohtahkan kemiskinan tegak. Keadaan banjir di Johor dilihat semakin memburuk dengan jumlah mangsa banjir meningkat kepada 10,896 orang setakat jam 3 petang tadi berbanding 3,964 orang malam tadi. Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Tan Sri Dr. Azmi Rohani berkata, pagi ini mangsa banjir di enam daerah terjejas melibatkan 3,370 keluarga yang kini ditempatkan di 98 Pusat Pemindahan Sementara PPS di Johor Bahru, Keluang, Kulai, Kota Tinggi dan Pontian. Bagi negeri-negeri lain yang terlibat banjir, antaranya Sabah kini telah membuka 10 PPS dan mencatatkan mangsa seramai 1,263 orang. Manakala Sarawak yang mencatatkan 486 mangsa telah membuka sebanyak 8 PPS. Dalam pari, dalam itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPN akan menyerahkan pasukan gerak cepat PGC ke negeri Johor sekiranya situasi banjir dilihat semakin memburuk dan tidak terkawal. Ketua Pengarah JBPM Datuk Nur Hisham Muhammad berkata, dua pasukan yang ditubuhkan itu ditempatkan di air hitam dan segamat bagi menghadapi sebarang kemungkinan bencana banjir besar dan sebagai pasukan tambahan kepada anggota sedia ada. Seramai 8.5 juta bakal menerima sumbangan tunai rahmah STR Fasa 2 sebelum Hari Raya Aidilfitri seawal Isnin ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan akan mula menyalurkan pembayaran STR Fasa 2 bermula 24 Mac depan dengan peruntukan sebanyak 1.7 bilion ringgit berbanding 1.5 bilion ringgit pada tahun lalu. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, hampir 9 juta penerima yang terdiri daripada 60% rakyat di dewasa Malaysia bakal menerima bantuan sehingga RM650. Melalui kenyataan dikeluarkan Kementerian Kewangan hari ini, penerima sedia ada dan baharu yang berdaftar di dalam pangkalan data STR akan menerima pembayaran STR Fasa 2 melalui pengkreditan ke dalam akaun bank atau disalurkan secara tunai melalui Bank Simpanan Nasional BSN secara berperingkat mengikut kelayakan STR masing-masing. Katanya pendekatan terkini kerajaan adalah membuka pendaftaran STR 2025 sepanjang tahun bagi memberi ruang kepada lebih ramai rakyat mendapat manfaat melalui bantuan kerajaan. Sekiranya nama pemohon, Sekiranya nama pemohon tiada dalam pangkalan data STR, mereka perlu membuat permohonan bagi membolehkan proses verifikasi mengikut kategori kelayakan STR dimuktamadkan. Jangan skip video ni dulu. Okey, korang yang tanya Syasha kat mana nak beli rumah dekat tengah bandar KL ni kan? Okey, tengok video ni sampai habis dan jangan, jangan lupa tekan butang save. Korang Bumi Putra, ha bagus. Rumah ni ada 15% wow. diskaun untuk Bumi Putra dan juga freehold. Yes. Unit 850 square feet ni ada 3 bilik dan 2 bilik air. Eh, janganlah ikut. Eh, sofa ni? Eh, kurang. Rupanya rumah ni fully furnished. Wow. Dengan perabot yang berkualiti. Ah, sedapnya katil free ni. Nak lagi best, bukan setakat cuci kaki je masuk rumah. KL48 ni ada kolam infinity, gym, taman permainan kanak-kanak, kawasan untuk BBQ, jacuzzi, kolam mandi, bilik meeting, bilik membaca, bilik permainan dan pelbagai lagi. KL48 ini dekat dengan TRX, Sunny Velocity dan IKEA Ceras. Eh, korang nak ke highway macam MRR1, MRR2, Max dan juga BestRaya, jangan risau sebab dekat sangat-sangat. Tak nak naik kereta, nak naik public transport? Okey, jom. Ha, kita sekarang dekat MRT Chan Saolin. Hanya satu kilometer saja daripada KL48. Jadi berminat dengan hanya bermula 605,000 ringgit, kamu dapat rumah idaman anda. Kita kembali lagi. Kerajaan Negeri Terengganu tidak membenarkan sebarang aktiviti persembahan seniman jalanan atau basking di seluruh daerah negeri ini sepanjang 10 malam terakhir Ramadan sehingga 30 Mac ini. Pengurusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesihatan Negeri, Datuk Wan Sukairi Wan Abdullah berkata peraturan baru itu bertujuan menghormati kemuliaan 10 malam terakhir Ramadan yang bermula malam tadi. Beliau berharap arahan tersebut dipatuhi, semua pihak terlibat dan sebarang kegagalan boleh dikenakan. Tindakan perundangan oleh pihak berkuasa tempatan PBT berkenaan. Terengganu sebelum ini mengarahkan semua aktiviti persembahan muzik jalanan hanya dijalankan selepas solat terawih dengan pembinaan lagu berunsur keutuhanan. Dan selain itu, hanya pemuzik lelaki sahaja dibenarkan membuat persembahan melibatkan lagu-lagu kerohanian dan keutuhanan. Suami kepada penyanyi Datuk Nora Arifin Dr Rusdi Ramli tidak menafikan perceraiannya dengan isteri kedua adalah disebabkan desakan isteri pertamanya Ros Aliza Sutrisno dan anaknya Alia Rusdi. Rusdi yang juga pensyarah kanan Jabatan Fekah dan Usul, Universiti Malaysia UM juga menafikan sepenuhnya kenyataan yang dikeluarkan oleh Rose Aliza pada 20 Mac lalu sekaligus mahu membersihkan imejnya yang sudah tercalak. Tidak bercakap kosong, dia berkata mempunyai bukti desakan yang dilakukan oleh pihak terbabit agar menceraikan isteri keduanya namun dia menerima setiap beluhan yang dinyatakan oleh isteri pertama tentang perkara yang berlaku termasuk berkahwin tanpa pengetahuannya. Dalam masa sama dia berharap kemelut antara isteri pertama dan keduanya berakhir secara harmoni dalam tempoh terdekat. Menurut Rusdi dia amat menyayangi kedua isterinya dan berharap segala perang antara mereka berakhir dengan baik pada bulan Ramadan ini. Berita dunia. Seorang lelaki transgender mengundang perhatian ramai ketika menunaikan solat tarawih di sebuah masjid di Jakarta, Indonesia baru-baru ini. Rakaman dimuat naik di platform Instagram oleh akaun Undercover ID memaparkan lelaki berambut panjang itu duduk di antara saf lelaki bersama rakannya. Meskipun memakai barang kemas seperti wanita, dia tetap menyarungkan kain pelekat dan meletakkan selendang untuk menutup dadanya. Lebih menarik, lelaki itu dapat menunaikan solat terawih secara jemaah. Rakaman itu mencatatkan lebih 1.2 juta tontonan dan rata-rata netizen memuji sikap lelaki tersebut serta jemaah lain yang menerima keberadaan keberadaannya di masjid. Seorang wanita menerima kecaman orang ramai kerana mengelap tangan yang kotor pada baju pekerja di sebuah restoran di Indonesia. Kejadian berlaku sekitar pukul 6.59 petang waktu tempatan di Kota Jambi pada Sabtu lalu. Rakaman CCTV yang disiarkan di TikTok menunjukkan seorang wanita meminta tisu di kaunter restoran tetapi setelah diberitahu tisu habis, dia tanpa rasa malu mengelap tangannya pada baju pekerja sebelum beredar. Menurut salah seorang petugas di situ, stok tisu baru sudah ada di dalam bekasnya, namun pekerja tersebut lupa untuk mengeluarkannya. Rakaman itu mencatatkan lebih 923,000 tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi daripada orang ramai. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, saiz pasaran modal Malaysia mencecah rekod 4.2 trilion ringgit pada 2024 meningkat daripada 3.8 bilion ringgit tahun sebelumnya didorong oleh pertumbuhan pasaran saham serta terbitan bond terbitan bond dan suku. Pengurusi Surajaya Sekuriti SC Datuk Muhammad Faiz Azmi berkata pertumbuhan ini mencerminkan daya tahan pasaran modal dengan aset di bawah pengurusan AUM meningkat kepada 1.1 trilion ringgit serta pengumpulan dana mencecah 138.9 bilion ringgit. Sebanyak 55 IPO berjaya mengumpul 7.42 bilion ringgit menunjukkan keyakinan pelabur. Bagi memastikan momentum, SC merangka pelan induk pasaran modal CMP baru dengan tumpuan kepada pembiayaan mampan dan keselamatan kewangan pesara. Inisiatif seperti insentif cukai pejabat keluarga SFO dan zon kewangan khas Forest City FCSFZ turut diperkenalkan bagi menarik pelaburan. Bagi memperkukuh pasaran modal, kerajaan memberi tumpuan kepada pejabat keluarga yang dijangka memacu ekonomi melalui pelaburan dan pembangunan sosial disokong insentif cukai sifar peratus selama 10 tahun. Malaysia Aviation Group MAG dijadualkan menerima 30 pesawat jenis Boeing 737 dalam tempoh 5 tahun lagi iaitu pada 2030. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan pencapaian baru Malaysia Airlines Berhad MAB yang bukan sahaja memodernkan armada penerbangan tetapi juga memperkukuh keundurukan Malaysia dalam industri penerbangan global dan meningkatkan kesaling hubungan dengan dunia. MAG telah membuat tempahan muktamad untuk 30 pesawat Boeing 737 yang terdiri daripada 18 model 737-8 dan 12 model 737-10 dikuasakan enjin CFM LEAP 1B dengan tempahan pilihan 30 pesawat lain yang dijadualkan untuk dihantar menjelang 2030. Kata Anwar, kerjasama ini mengukuhkan hubungan lebih 57 tahun antara Malaysia Airlines dan Boeing serta menyumbang kepada pertumbuhan negara. Jelasnya selama beberapa dekad Syarikat Penerbangan Nasional Malaysia Airlines bukan sekadar sebuah syarikat penerbangan tetapi adalah ikon negara yang membawa bendera dan semangat Malaysia ke setiap pelosok dunia. Kata beliau Syarikat Penerbangan Asia Pasifik mencatat pertumbuhan ter pertumbuhan tahunan tertinggi dengan peningkatan 16.9% dalam hasil penumpang bagi setiap kilometer RPK. Berita sukan, beregu campuran profesional negara Goh Sun Huat Shevon Lai melangkah ke suku akhir terbuka Switzerland 2025 selepas menewaskan pasangan Thailand Ruth Napak Otong Jenica Sudjai Praparat. Dalam aksi yang berlangsung di St. Jacob's Shaw Basel awal pagi tadi, juara bertahan itu terpaksa berhempas pula sebelum mencatat kemenangan 20-22, 25-23, 21-11 dalam tempoh 58 minit. Son Huat Chevon menunjukkan ketahanan mental yang tinggi apabila bangkit dalam set kedua sebelum menguasai set penentuan dengan permainan yang lebih kemas dan teratur. Kemenangan ini membawa mereka ke peringkat suku akhir yang mana mereka bakal berdepan juara Terbuka Malaysia 2025 yang juga dari Thailand iaitu Dechapol Pua Varok, Pua, Pua Norok, Supisara Supisarapeo Sampran awal pagi esok. Terdahulu pemain perseorangan negara, Lyon Jun Hao akhirnya tewas kepada pemain Jepun Kenta Nishimoto 21-17, 20-22, 22-20 pada set penentuan dalam masa 1 jam 40 minit. Kehadiran dua pemain warisan Hector Hevel dan Gabriel Palmero dijangka memperkuatkan skuad kebangsaan menjelang asi pusingan ketiga Piala Asia 2027 menentang Nepal di Stadium Sultan Ibrahim SSI pada selasa ini. Pemain kebangsaan Syamir Kuti Aba menyambut baik kehadiran mereka dan menyifatkan sebagai persaingan sihat yang mampu meningkatkan prestasi pasukan. Selain itu, katanya pemain berdarah Malaysia di luar negara dapat membantu menaikkan nama Harimau Malaya di pentas antarabangsa. Latihan Harimau Malaya memasuki hari ketiga dengan tumpuan diberikan kepada Havel dan Palmero yang per buat pertama kali menyertai sesi latihan skuad kebangsaan. Mereka dilihat berlatih bersama di bawah pemantauan Nafuzi Zain yang membantu Peter Klamus dalam sesi latihan pusat kali ini. Sementara itu, Syamil berkata dia bersedia bermain berbagai posisi untuk memastikan tempat dalam skuad kebangsaan malah pemain tengah Pulau Pinang FC itu juga berharap fleksibilitinya mampu memberikan kelebihan kepada Klamovski dalam rangka strategi terbaik pasukan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 22 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Mawahid. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa.